Bekas pengarah bukan eksekutif 1MDB Tan Sri Ismi Ismail memberitahu Mahkamah Tinggi bahwa wang RM 2.28 bilion milik syarikat 1MDB dipindahkan ke akaun pribadi Datuk Seri Najib Razak. Saksi ke-13 dalam prosiding kes rasuah dan pengubahan wang haram, dana RM 2.3 bilion milik 1MDB membabitkan bekas Perdana Menteri itu mengesahkan perkara berkenaan ketika dirujuk carta aliran jejak wang daripada 1MDB. Ia didakwa melalui beberapa syarikat dan individu sebelum berakhir dalam akaun pribadi Najib dengan nombor akaun berakhir 694 dan 880.